Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tak maaf kerana gangguan. Jadi yang terakhir saya telah sebutkan bahawa ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu adalah kata-kata seorang sufi yang bernama Syekh Yahya bin Muaz Ar-Razi yang meninggal dunia tahun 258 Hijrah. Yang mana kata-kata beliau ini telah disalahfaham oleh orang-orang yang kurang ilmu pengetahuannya, tidak mengetahui tafsir dan hadis, tidak mengetahui asas-asas yang penting, asas-asas akidah yang penting. Maka mereka menyimpulkan bahawa kata-kata inilah yang mesti mereka gunakan untuk mengenal diri dan mengenal Allah. Maka mereka pun ciptalah ilmu mengenal diri yang dinamakan ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan dan sebagainya. Sehingga ada di antara mereka yang menyimpulkan bahawa dalam Quran tidak ada ilmu mengenal Allah. Masya Allah. Apakah hukum orang berkata sedemikian? Mereka mengatakan dalam Quran tidak ada ilmu mengenal Allah. Kerana ilmu mengenal Allah itu mesti menerusi mengenal diri. Baru kenal Allah. Dalam Quran tidak ada. Sedangkan dalam Quran itu ada segala-galanya. Ada ilmu mengenal Allah yang jelas secara sama'i dan secara dhauqi. Sehingga dalam Quran lah Allah sebutkan wujudnya manusia yang dapat kurniaan daripada Allah ma'rifatullah, iaitu golongan ulul albab. Jadi kita berbalik semula kepada ungkapan tadi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ada setengah ulama yang buat kajian kata-kata tersebut ada kemungkinan berasal daripada pertanyaan sahabat. Rasulullah semasa hidupnya pernah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, man a'rafun nas billah?" Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling kenal Allah? Man arafan nas billah. Manusia manakah ya Rasulullah yang paling kenal Allah? Maka Rasulullah jawab dengan sabdanya, a'rafuhum binafsihi. Orang yang paling kenal Allah ialah orang yang paling kenal dirinya. Maka daripada hadis Nabi atau jawapan Rasulullah tersebut, maka akhirnya disimpulkanlah oleh setengah ulama, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Setengah ulama pula ada yang berpendapat bahawa ungkapan tersebut berasal daripada Nabi Allah Idris alaihissalam. Nabi Allah Idris dikatakan menyuruh umatnya supaya mengenal diri masing-masing, supaya dengan mengenal diri mereka boleh mengenal Allah. Bagaimanapun, asal ungkapan ini tidaklah menjadi masalah besar. Yang menjadi masalah besar terhadap masyarakat Islam ialah wujudnya segulungan orang-orang yang kurang pengetahuan, salah menafsirkan dan salah anggap terhadap ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sehingga menurunkan mereka mencipta ilmu mengenal diri. Bila mereka
mengenal diri, maka mereka anggap diri mereka telah kenal Allah Subhanahu wa taala. Antara ilmu mengenal diri dikenali dengan ilmu hakikat. Ilmu hakikat. Mereka mempelajari kononnya ilmu hakikat. Sedangkan apa yang dinamakan hakikat itu mereka tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Apakah yang dimaksudkan hakikat? Marilah kita ingatkan ungkapan yang terkenal yang selalu disebut oleh masyarakat kita. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. 4 istilah tersusun indah. Dimulai dengan syariat, diikuti dengan tarekat, diakhiri dengan hakikat, dan daripada hakikat itu timbullah makrifah. Sebenarnya ada 3 serangkai, yaitu syariat, tarekat, hakikat. Makrifah itu adalah hasil ilmu yang bila seseorang itu disampaikan oleh Allah kepada hakikat, maka ilmu orang tersebut ditingkatkan oleh Allah ke tingkat makrifah. Dalam kuliah yang lepas telah pun saya sebutkan kata-kata yang terkenal, kata-kata Syekh Najmuddin Al-Kubra yang terkenal. Syekh Najmuddin Al-Kubra iaitu seorang ulama tasawuf yang namanya dinisbahkan kepada tarekatnya iaitu tarekat Kabrawiyah yang meninggal dunia tahun 618 Hijrah. Syekh Najmuddin Al-Kubra menjelaskan, untuk sampai pada hakikat itu, kata beliau, as-syari'atu kas-saf'inati wat tariqatu kal bahri wal haqiqatu kad-durri. Syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, dan hakikat itu seperti mutiara, iaitulah makrifah di tengah lautan. Man arada ad-durra, siapa yang maukan mutiara makrifah, raqibas safinata, wajib ia naik kapal syariat, bukan dengan belajar mengenal diri. Wajib ia naik kapal syariat, lalu belajar di lautan tarekat, supaya sampai kepada hakikat. Bila sampai kepada hakikat, maka insya-Allah Allah akan kurniakan mutiara makrifah. Daripada sinilah kita dapat fahaman yang betul susunan syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Makrifah itu ialah ilmu yang Allah kurniakan terus ke dalam hati apabila seseorang itu sampai kepada hakikat. Cuba kita lihat contohnya di dalam Quran. Kita boleh ambil contoh perjalanan atau pengalaman gulungan ulul albab. Gulungan ulul albab telah pun disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat. Karena mereka naik kapal syariat, belajar di lautan tarekat, maka disampaikan Allah ke tingkat hakikat. Bila sampai ke tingkat hakikat, ilmu mereka ditingkatkan oleh Allah ke tingkat makrifah.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dua ayat tersebut adalah contoh yang jelas sekali, benar sekali, tak boleh ditolak kebenarannya. Bahawa golongan ulul albab yang terdiri pada sebahagian sahabat Nabi, mereka telah naik kapal syariat lalu berlayar di lautan tarekat, disampaikan oleh Allah kepada hakikat, maka mereka dikurniakan oleh Allah makrifah. Marilah kita cuba fahami bagaimana mereka naik kapal syariat. Mereka naik kapal syariat kerana mereka disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mereka beribadat di Masjid Nabi dalam keadaan uzlah dan khalwat di bawah pimpinan Rasulullah SAW. Mereka beribadat berarti mereka naik kapal syariat, tidak meninggalkan ibadat yang telah diwajibkan yang disunatkan. Mereka duduk berkhalwat di Masjid Nabi, beribadat bersama-sama orang-orang Islam. Selain daripada ibadat yang biasa, mereka beramal dengan terus berzikir dan tafakkur. Itulah tarekat. Itulah tarekat yang dianggap sebagai lautan. Jadi mereka naik kapal syariat kerana mereka beribadat yang sudah termaklum. Mereka juga belajar di lautan tarekat kerana mereka sentiasa zikir dan tafakkur di bawah bimbingan Rasulullah SAW. Oleh kerana mereka naik kapal syariat berlayar di lautan tarekat, maka Allah sampaikan kepada hakikat, yaitu berbagai hijab yang menghijab pandangan hati mereka dikasyafkan oleh Allah. Bila berbagai hijab yang melindungi pandangan hati mereka dikasyafkan oleh Allah, maka pandangan hati mereka nampak ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut, dalam kejadian yang di langit dan dalam kejadian yang di bumi, dan begitu juga di dalam peredaran masa malam dan siang. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Yang bermaksud pandangan hati ulul albab nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit, di bumi, dan dalam peredaran masa malam dan siang. Ini berarti mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat. Disebabkan mereka naik kapal syariat, beribadat terus menerus dan belajar di lautan tarekat, sentiasa zikir dan tafakur terus menerus, yang akhirnya berbagai hijab yang menghijab pandangan hati dikatakan oleh Allah, maka pandangan hati mereka dapat musyahadah terhadap hakikat kejadian. Bila mereka disampaikan Allah pada hakikat kejadian, maka Allah limpahkan dalam hati mereka ma'rifatullah. Ma'rifatullah. Sebab itulah di akhir ayat yang ke-191 Allah sebutkan bahawa ulul albab itu berkata, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kata-kata ulul albab ini adalah merupakan qarinah lafziyah.
bukti-bukti lafaz yang membuktikan bahawa golongan ulul albab telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Kerana itulah mereka mampu mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebelum Engkau bukakan berbagai hijab hati kami, sebelum kami Engkau perlihatkan hakikat kejadian, kami melihat kejadian tidak lebih daripada apa yang kami lihat dengan mata kepala. Tetapi ya Allah, sesudah Engkau bukakan berbagai hijab yang menutupi pandangan hati kami, pandangan hati kami dapat melihat hakikat kejadian ya Allah. Rupa-rupanya seluruh kejadian tidak kosong, tapi penuh dengan rahmat-Mu, penuh dengan rezeki-Mu, hikmah-Mu ya Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, qina azabannar. Peliharalah kami dari api neraka. Akhirnya kenal diri. Jadi ulul albab yang disebut oleh Allah, diceritakan oleh Allah dalam ayat 190, 191 dalam surah Al-Imran, ada contoh yang jelas bahawa untuk sampai kepada hakikat tidak ada jalan lain kecuali naik kapal syariat, beribadat kepada Allah, lalu belayar di lautan tarekat, berzikir dan tafakur keterusan di bawah bimbingan seorang syekh. Kalau ulul albab di bawah bimbingan Rasulullah SAW. Yang akhirnya Allah bukakan berbagai hijab hati, pandangan hati nampak hakikat kejadian yang di langit, di bumi, dan dalam peredaran masa malam dan siang. Maka dengan itu Allah limpahkanlah makrifah ke dalam ruang hati ulul albab. Inilah caranya. Cara yang dilakukan oleh ulul albab inilah yang dinamakan mujahadah al-kasfi wal-i'tila'. Jelas ulul albab melakukan mujahadah yang berterusan. Beribadat kepada Allah, berzikir dan tafakur berterusan. Maka akhirnya Allah bukakan berbagai hijab, kasyafkan berbagai hijab hati. Maka pandangan hati nampak hakikat kejadian. Itulah yang dikatakan sampai pada hakikat. Dan itulah yang dinamakan musyahadah. Sebab itu musyahadah didefinisikan oleh setengah orang sufi, al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatul haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil ain. Musyahadah itu ialah mata hati memandang tanda-tanda ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan zat Allah, yang menunjukkan sifat-sifat keagungan dan kesempurnaan Allah dengan pandangan hati bil basirati min ghairi subatin ka'annahu ra'ahu bil aini, tanpa ada keraguan, begitu terang seperti juga seolah-olah mereka memandang ayat-ayat Allah itu dengan mata kepada mereka. Inilah cara untuk mendapatkan ma'rifatullah. Inilah cara untuk mengenal Allah. Bukan dengan cara mengenal diri. Kononnya dalam Quran tidak ada ilmu mengenal diri. Sedangkan dalam Quran terdapatnya ilmu untuk mengenal diri. Contohnya pun ada. Amalahnya pun ada disebut. Sebab itulah mereka yang tersesat dalam cara mengenal Allah, iaitu cara mengenal diri, mereka menegaskan Allah itu tidak boleh dikenal kerana zat Allah itu laisa kamitslihi syai'un.
Tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Tetapi mesti dikenal. Untuk mengenal Allah yang laisa kami syai'un itu mesti merusi mengenal diri. Nak mengenal diri pun susah, payah. Mesti karena itu seseorang nak mengenal diri itu mesti mengenal mati. Nak kenal mati pun susah. Mestilah kita mengenal saudara mati, yaitu tidur. Tidur pun kita susah. Tak boleh kenal Allah melalui tidur. Maka mestilah kita mengenal mimpi. Misalnya, bila kita mimpi, dikejar harimau. Kita lari sekuat-kuatnya, jumpa sungai, kita terjun, kita selamat. Dalam mimpi itu, adakah kita basah? Walaupun kita berenang dalam sungai, kena air, ada. Dengan itu kita dapat kenal diri. Diri kita itulah yang sebenar. Lalu disimpulkan sebab itulah bila kita solat, yang kita sembah ialah yang menyembah. Tidak ada lain. Ada pula bila kita solat, yang kita sembah ialah diri yang menyembah. Ini apa ni? Ini ilmu apa? Rasulullah tidak ajar. Tak ada ulama tauhid mengajar begini. Tak ada ulama tasawuf mengajar begini. Kecuali orang-orang yang salah faham terhadap ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sedangkan ulama ada yang menjelaskan cukup terang. Ulama yang cuba melayan orang-orang yang berpegang dengan man arafa rabbahu faqad arafa rabbahu. Ulama cuba melayan bagi satu jalan kepahaman yang betul. Siapa yang mengenal dirinya sesungguhnya dia mengenal Allah. Maka ulama ini tanya, di mana pergantungan mengenal diri? Di mana pergantungan mengenal diri? Maka ulama tersebut memberi jawaban. Pergantungan mengenal diri itu ialah mengenal Allah. Tak mengenal Allah, tak boleh kenal diri. Jadi, untuk mengenal diri, mesti mengenal Allah. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Sebab itu, Rasulullah diutus mengajarkan umatnya, yaitu umat yang awal di Mekah, orang-orang Islam di kota Mekah. Rasulullah ajar mengenal Allah terlebih dulu. Rasulullah tidak kata, wahai umatku, wahai sahabat-sahabatku, marilah kita kenal diri kita supaya kita kenal Allah. Tidak begitu. Tapi Rasulullah secara langsung ajar sahabat orang-orang Islam yang awal di kota Mekah itu langsung mengenal Allah. Bila mereka mengenal Allah, berzikir, menyebut nama Allah, akhirnya mereka kenal diri. Sebab itulah ulama yang cuba membantu orang-orang yang berpegang dengan ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu diberi panduan. Kalau kamu ingin menggunakan ungkapan ini yang betul, maka hendaklah kamu tanya diri kamu, di manakah pergantungan kita untuk kenal diri? Macam manakah kita nak kenal diri? Maka ulama tersebut, nak kenal diri mesti kenal Allah. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Sebab itulah ungkapan yang disebut oleh orang yang bijaksana itu menyebutkan, sesiapa yang mengenal diri sesungguhnya dia telah mengenal Allah. Kerana untuk mengenal diri mesti kenal Allah dulu. Tapi bagi orang yang kurang faham, dipahami secara harfi. Oh, oleh kerana ungkapan ini begini, maka kita
Marilah kita bangunkan ilmu mengenal diri. Terbangunlah ilmu hakikat insan, ilmu rahsia insan. Yang semuanya itu tidak pernah diajar oleh Rasulullah SAW. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk dapat ma'rifatullah, mestilah melakukan mujahadah al-kaswi wal-ittila'. Bukan dengan cara mengenal diri. Itu bukan. Itu cara yang salah. Ilmu pun tak akan dapat, apatah lagi makrifah. Kalau kita ikut kaedah ilmu hakikat atau rahsia insan yang dipelopori oleh mereka yang dinamakan golongan orang-orang yang berpegang dengan hakikat, kita tidak akan dapat ilmu pun tidak akan dapat, apatah lagi makrifah. Tapi cuba kita pahami bagaimana mujahadah al-kasfi wal-ittila' itu akan menyampaikan kita kepada ma'rifatullah. Tadi sudah saya contohkan golongan ulul albab. Golongan ulul albab dalam ayat 190 dan 191 mereka telah melakukan mujahadah al-kasfi wal-ittila'. Yang berakhir berbagai hijab hati mereka dikasyafkan oleh Allah, pandangan hati mereka dapat musyahadah terhadap hakikat rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Karena itulah mereka dikurniakan Allah, ilmu mereka ditingkatkan Allah ke tingkat makrifah. Sebab itulah golongan ulul albab ini sahaja yang mampu tazakur. Karena mereka sentiasa zikir dan tafakur bila disampaikan oleh pada hakikat, dikurniakan Allah makrifah. Dengan makrifah itu mereka mampu melakukan tazakur. Di akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatazakkaru ulul albab. Siapa yang pernah belajar bahasa Arab, bila disebut innama, adatul khasri. Yang bermakna, hanya sesungguhnya golongan ulul albab saja yang mampu tazakkur. Kerana mereka telah dikurniakan oleh Allah, ilmu mereka ditingkatkan kepada ma'rifatullah. Mereka dapat mengenal Allah secara zauki menerusi zikir dan tafakur yang dipimpin oleh Rasulullah SAW. Kalau kita belum puas hati, belum terang lagi, belum jelas lagi dengan contoh ulul albab yang kebenarannya, kewujudannya, berlakunya tidak boleh ditolak, marilah kita cuba pahami apakah pandangan, bagaimanakah pandangan Ibnu Khaldun bila seseorang itu melakukan mujahadah al-kasbi wal-ittila' yang berakhir Allah akan kurniakan kepadanya ma'rifatullah. Menurut Ibnu Khaldun, apabila seorang itu melakukan mujahadah al-kasbi wal-ittila' di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, maka akan berlakulah dalam diri orang yang melakukan mujahadah kasbi wal ittila' ini akan berlaku dalam diri orang tersebut dua yang berlawanan. Dua yang berlawanan yang dimaksudkan oleh Ibnu Khaldun ialah aspek jasmani dan aspek rohani. Aspek rohani, orang yang melakukan mujahadah al-kasbi wal ittila' ini semakin kuat. Aspek rohani semakin kuat, aspek jasmani semakin lemah. Sehingga Ibnu Khaldun kata, bila sampai satu tingkat, aspek jasmani orang tersebut
sampai ke tingkat lemah selemah-lemahnya dan aspek rohani kuat sekuat-kuatnya. Sehingga seolah-olah roh orang tersebut tidak lagi dipenjara oleh jasmaninya. Seolah-olah roh tersebut keluar daripada jasmani. Karena itulah orang tersebut, kata Ibn Khaldun, boleh digelarkan, boleh disebutkan sebagai insanun ruhiyun. Insan roh semata-mata walaupun ada jasad, jasadnya tidak lagi memelihara rohnya. Inilah yang dikatakan fana. Inilah yang dikatakan fana. Inilah yang dikatakan fana. Ketika itu pandangan roh, pandangan hati itu sangat tajam. Seperti pandangan ulul albab, pandangan hati, pandangan roh ulul albab yang nampak dengan jelas ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit maupun di bumi maupun dalam peredaran masa malam dan siang. Karena itulah ma'rifatullah hanya dapat dicapai secara zauqi. Kenapa? Karena ketika roh orang tersebut berada di tingkat kuat sekuat-kuatnya, jasmani lemah selemah-lamanya, roh orang tersebut seolah-olah bebas daripada kongkongan jasmani. Maka orang tersebut dinamakan berada dalam keadaan fana. Ketika itulah orang tersebut mengalami apa yang disebut oleh Rasulullah tentang ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Ketika itulah roh orang tersebut seolah-olah memandang Allah. Kenapa dikatakan oleh Rasulullah seolah-olah? Karena ini pandang hanyalah ayat-ayat, dalil-dalil yang menunjukkan kewujudan zat Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah. Oleh kerana begitu jelas, maka kesannya begitu hebat dalam rohani dan jasmani orang tersebut. Disebut dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah. Hati orang tersebut jadi takut, seluruh anggota menggeletar. Tapi keadaan itu ditukar oleh Allah. Seluruh anggota jadi stabil. Hati yang takut hilang. Jadi tenang setenang-tenangnya. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Inilah dinamakan zauqi. Ma'rifatullah itu dikenali sebagai ilmu zauqi. Sebab ketika menerima itu, orang tersebut rasa takut menggeletar. Diikuti dengan sebaliknya, yaitu tenang hati, stabil seluruh anggota. Ini disebut oleh Allah dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Apakah yang berpengalaman seperti ini? Yang mula-mula sekali ialah Rasulullah. Karena Quran itu adalah akhlak Rasulullah. Diikuti oleh setengah sahabat. Seperti golongan ulul albab. Sedang pendengar yang dirahmati Allah sekian. Marilah kita lihat untuk orang dikurniakan oleh Allah, manusia dikurniakan oleh Allah, ma'rifatullah. Contohnya yang jelas ialah Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam dijanjikan oleh Allah akan dikurniakan oleh Allah kitab Taurat. Tetapi sebelum dikurniakan oleh Allah kitab Taurat, mestilah Nabi Musa menjalani latihan.
yaitu uzlah dan khalwat selama 40 hari 40 malam, yang boleh memperkokohkan, mengemaskan lagi aspek rohani Nabi Musa. Dan Nabi Musa akan menerima kitab Taurat itu sekaligus. Mesti beliau mempunyai kemampuan rohani yang hebat, persediaan yang hebat. Kerana itu Allah SWT berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asrin fatamma miqatu arba'ina lailah. Kami telah janjikan kepada Musa alaihissalam bahawa kami akan kurniakan kepadanya kitab Taurat. Tetapi sebelum itu hendaklah Musa alaihissalam berzlah meninggalkan Bani Israel bagi keusia selama 30 hari 30 malam. Watmamnaha bi asrin, maka kami tambahkan lagi dengan 10 hari 10 malam. Fatamma miqatu rabbi arba'ina lailah, maka genaplah masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah itu 40 hari 40 malam. Apabila sudah tamat 40 hari 40 malam, Nabi Musa duduk seorang-seorang uzlah dan khalwat di Bukit Tur Sina, tak makan tak minum. Sesudah tamat 40 hari, maka berlakulah apa yang Allah sebut dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Qala rabbi arini andur ilaik. Qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa taron. Maka apabila Musa AS habis menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhannya 40 hari 40 malam, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Ketika itulah Nabi Musa munajat kepada Allah, Ya Allah, berilah aku peluang untuk melihat zat-Mu, Ya Allah. Maka Allah menjawab dengan firman-Nya, Qala lan tarani. Ya Musa, engkau tidak akan dapat nampak aku dengan kedua-dua matamu. Akan tetapi ya Musa, walakin dur, akan tetapi ya Musa, engkau lihatlah saja Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya. Fa ini istaqarra makanahu fasawfa tarani. Sekiranya Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya tetap ada seperti yang kau lihat, nascaya engkau boleh melihat aku dengan kedua matamu. Tapi apa yang berlaku, tuan-tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Ini adalah ayat mutasyabih yang mesti kita takwilkan. Maka apabila Tuhannya Allah menampakkan, mendahirkan ayat-ayat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan zat Allah yang laisa kamitslihi syai', yang maha suci, menerusi Bukit Tur Sina, menjadikan Bukit Tur Sina itu hilang. Wa kharra Musa, hilang dalam pandang Nabi Musa. Wa kharra Musa sa'iqa, dan Nabi Musa jatuh tersungkur, pingsan. Apa maksudnya, tuan-tuan? Maksudnya ialah apabila Allah SWT berfirman, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, berbagai hijab yang menghijab pandangan roh, pandangan hati Nabi Musa diangkat oleh Allah. Lalu pandangan hati, pandangan roh Nabi Musa itu nampak ayat-ayat kewujudan zatnya, zat Allah. Ketika itulah Allah panakkan. Apa yang dipanakkan? 4 perkara yang dipanakkan oleh Allah. Pandangan Nabi Musa hilang, dipanakkan oleh Allah. Pendengaran Nabi Musa hilang, dipanakkan oleh Allah. Daya dan kekuatan Nabi Musa hilang, dipanakkan oleh Allah. Kewujudan diri
juga dirasakan hilang oleh Nabi Musa. Ketika itulah Nabi Musa merasa wujudnya zat Allah semata-mata. Zat Allah yang wajib wujud, apa saja makhluk hilang. Sebab itulah Allah sebutkan wa kharra Musa sa'iqa, bukanlah bermakna Nabi Musa itu jatuh pingsan, tapi Nabi Musa itu jatuh difanakan oleh Allah. Karena apabila Allah fanakan 4 aspek, pertama pandangannya, pendengarannya, daya dan kekuatannya dan kewujudan ini, maka Nabi Musa tak ada kekuatan lagi, lalu lembik seperti kain buruk, dia jatuh, ya, jatuh terguling, difanakan oleh Allah. Ketika fana itulah Nabi Musa merasakan kewujudan Allah. Seperti yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tara. Tapi fana itu berakhir. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa pulih daripada fananya, qala, dia segera berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Kalau pingsan, tentulah Nabi Musa bingung. Selalunya orang pingsan bila sedar bingung. Tapi tidak, Nabi Musa bila sedar saja dia terus berkata subhanaka. Ucapan Nabi Musa subhanaka itu ada kaitannya dengan pengalaman rohani dia. Maha suci engkau ya Allah, padanlah kalau zatmu tak boleh dilihat. Tapi Nabi Musa yakin kewujudan zat Allah dapat dirasa dengan jelas. Ketika itulah pengalaman seolah-olah melihat Allah itu berlaku pada Nabi Musa. Tubtu ilaika, ya Allah, kerana itu maka aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awal mu'minin, dan aku rasa ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin. Inilah yang dimaksudkan awaluddin ma'rifatullah. Bila Nabi Musa disampaikan oleh Allah makrifah tentang wujudnya zat Allah, maka barulah Nabi Musa merasa, wa ana awalul mu'minin, ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin zahir dan batin aku ya Allah. Jadi jelas untuk dapat ma'rifatullah itu mesti naik kapal syariat, belayar di lautan tarekat, supaya Allah sampaikan kepada hakikat, lalu ilmu kita mengenai Allah ditingkatkan oleh Allah kepada ma'rifatullah. Bukan dengan cara mengenal diri. Tidak ada ulama yang mengarang nak dapat ma'rifatullah itu caranya dengan mengenal diri. Memang ada Allah perintah kita mengenal diri, tapi bukan secara yang diajar oleh mereka yang terpengaruh dengan ilmu hakikat, seperti dalam buku Hakikat Insan, Resik Insan, seperti yang selalu diutarakan oleh mereka yang belajar ilmu hakikat dalam blog-blog mereka. Sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Jadi ma'rifatullah itu hanya akan Allah kurniakan terus ke dalam hati seseorang mukmin yang melakukan mujahadah al-kasbi wal ittila'. Imam Ghazali seorang ulama yang terkenal, terbesar, termasyhur di zaman itu. Sehingga beliau digelarkan mujaddid abad ke-5 Hijrah. Beliau pakar tauhid, pakar ilmu tauhid. Kalaulah untuk mengenal Allah itu dengan cara
mengenal diri, tentulah Imam Ghazali orangnya yang mengarang ilmu mengenal diri. Kalau tidak beliau ulama-ulama lain yang berpuluh-puluh, beribu-ribu orang. Tapi ulama tasawuf yang terkenal ini tidak ada seorang pun yang menulis ilmu mengenal diri. Yang menulis ilmu mengenal diri orang-orang kita. Orang-orang kita di Asia Tenggara. Ilmu mengenal diri. Yang timbul dalam abad-abad yang terakhir ini. Dulu tidak ada. Ini semua adalah kesan daripada ajaran sesat. Ajaran agama kebatinan. Pahaman kebatinan. Jadi jelas Imam Ghazali sendiri pun nak dapat makrifah, dia belajar ilmu tasawuf berguru, beruzlah, berkhalwat. Ketika Imam Ghazali belajar daripada gurunya, tujuannya ialah untuk meningkatkan ilmu ke tingkat makrifah. Gurunya awal-awal lagi bagi syarat, boleh engkau belajar dengan aku. Gurunya antaranya ialah Yusuf Nasas At-Tusi. Pada Imam Ghazali ini memang dilahirkan di Tus, mati pun di Tus. Gurunya pun di Tus. Nah, Yusuf Nasas At-Tusi. Gurunya ini bagi syarat. Kalau kau nak belajar, nak berjaya, pertama, kau letak jawatan sebagai pengarah Madrasah Nizamiyah. Naik Chancellor University Nizamiyah di kota Baghdad yang didirikan oleh Sultan Nizamul Muluk. Yang kedua, engkau jual semua hartamu. Sebagainya engkau wakafkan, sebagainya engkau guna. Ketiga, engkau mesti berpindah daripada Baghdad ke mana-mana, kalau boleh ke Syria. Sebab itulah Imam Ghazali beruzlah daripada Baghdad, duduk di Syria, duduk di Masjid Amawi. Kalaulah mengenal Allah itu boleh dicapai dengan mengenal diri, tentulah Imam Ghazali menulis kitab-kitab untuk mengenal diri. Tadi saya dah katakan tadi, memang dalam Quran Allah ada perintahkan kita untuk mengenal diri, untuk mengenal Allah, supaya kita kenal Allah. Tapi bukan dengan cara seperti yang diajar oleh golongan yang ikut hakikat insan ini, tidak. Antara lain, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam kamu tidakkah kamu lihat dengan pandangan hati? Begini tuan-tuan. Dalam peringkat permulaan, kita nak mengenal Allah melalui mengenal diri itu. Ya, guna akal. Guru saya ajar, kalau kita duduk, kalau kita berdiri depan cermin, kita lihat rupa kita, kepala kita, semua anggota kita, kita bagaimanapun yang percaya pada Allah bertambah percaya bahawa kita ini adalah makhluk Allah yang dijadikan oleh Allah. Maka dengan pandangan mata kepala menggunakan akal, kita dapat mengenal bahawa Allah itu Tuhan kita. Lalu Allah suruh kita lanjutkan pengenalan kita, ilmu kita tentang Allah sebagai Tuhan kita yang menjadikan kita itu dengan firman-Nya, baiklah sekarang engkau tingkatkan pengetahuanmu, ilmumu, karena engkau sudah mengenal aku dengan ilmu, dengan akalmu. Bila kamu tengok rupa kamu di depan cermin, sekarang cuba lihat apa yang ada dalam diri kamu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam malakut kejadian kamu tidak kamu lihat dengan pandangan hati. Bagaimana kita nak melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam diri kita dengan pandangan hati? Itulah caranya. Dengan naik kapal syariat, layar di lautan tarekat, bila kita sampai pada hakikat, Allah bukakan berbagai hijab hati kita,
Allah perlihatkan rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam diri kita, bermakna kita sampai pada hakikat, maka ilmu kita pada akal tadi meningkatlah kepada makrifat Allah di dalam hati. Sebab itulah Rasulullah kata ilmu itu dua. Yang pertama, sabitun fil qalbi fadzalika ilmu nafi'. Itulah ilmu inilah. Makrifah adalah hati. Wa ilmun fil lisan, satu lagi ilmu di lidah, iaitu pada akal. Fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu pada akal inilah yang Allah akan jadikan ukuran di akhirat nanti bagi menentukan nasib seorang, sama kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, untuk mengenal Allah mestilah untuk mengenal Allah pertama menerusi ilmu tauhid secara sama'i, akal, berdalilkan dua dalil, ayatun makru'ah, ayatun mar'iyah, dalil yang dibaca, dalil yang dilihat oleh mata kepala. Bila kita tingkatkan mengenal Allah secara zauqi, ini menggunakan hati, menerusi zikir dan tafakur dengan dipimpin oleh seorang mursyid. Bila Allah bukakan berbagai hidayah kita, maka insya-Allah pandangan hati kita akan nampak rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Itulah musyahadah. Dengan itu ilmu kita, ilmu mengenal Allah yang ada pada kita, pada akal kita itu ditingkatkan ya Allah ke dalam hati. Jadilah ma'rifatullah. Jadilah ma'rifatullah. Jadi dengan ini jelas cara untuk mendapatkan ma'rifatullah bukan dengan cara mengkaji diri. Ilmu kaji diri, ilmu hakikat diri, hakikat insan, rahsia insan, ini semuanya salah. Dan ilmu ini pun sudah dipetulkan. Sudah dikeluarkan petua oleh pihak yang berkuasa. Sudah diingatkan menyimpan buku-buku tersebut adalah satu kesalahan. Boleh dikenakan hukuman oleh mahkamah syariah. Karena itu, kita baliklah pada jalan yang benar. Ikutlah jalan yang Rasulullah ajar. Kita mengenal Allah, alatnya ia akal, nak meningkat lagi ialah hati. Ialah hati. Cuba kita lihat Rasulullah mengenal Allah, dapat ilmu yang setinggi-tingginya dalam mengenal Allah. Adakah Rasulullah diajar oleh Allah untuk mengenal diri? Tapi tidak. Rasulullah di Isra' Mi'rajkan. Apa tujuannya? Tujuannya ialah supaya Rasulullah menerima limpahan ilmu secara langsung ke dalam hatinya, selain daripada akalnya. Sebab itu ayat 1, ayat yang pertama surah Isra' menjelaskan tentang tujuan Rasulullah diisra'kan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Tujuan Rasulullah di Isra' Mi'rajkan itu ya linuriyahu min ayatina. Tujuannya ialah Allah perlihatkan ayat-ayat, tanda-tanda kewujudannya, keagungannya, kesempurnaannya sepanjang perjalanan pergi dan balik. Ayat-ayat Allah ini Allah perlihatkan dalam pandangan hati dan juga pandangan mata kepala pada hati dan akal. Sebab itu dalam satu Najmi disebutkan oleh Allah bahawa Rasulullah telah berhasil menimba ilmu dengan akal dan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya Muhammad SAW itu, hati Muhammad SAW itu tidak mendustakan apa yang dilihat. Artinya Rasulullah
dapat mengenal Allah dengan akal dan hati kedua-duanya. Sama saja. Lalu diakhiri dengan firman Allah, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sesungguhnya Muhammad SAW telah dapat melihat tanda-tanda kebesaran Tuhannya Allah dengan mata kepala dan mata hati sekali. Umatnya pun begitu. Untuk dapat mengenal Allah yang lebih jelas, umatnya mestilah dapat meningkatkan ilmu pada akal ke dalam hati, supaya ilmu pada akal itu menjadi makrifah. Inilah caranya. Tidak ada untuk mendapatkan makrifatullah itu dengan cara mengkaji diri. Kaji diri itu tidak. Setelah kita tengok rupa kita yang zahir dengan mata kepala, kita dapat ilmu pada akal. Allah Ta'ala galakkan kita supaya terus mengenal dengan hati. Tapi ampusikum apalatum. Dengan cara berzikir dan tafakur, dipimpin oleh seorang syekh, berbagai hijab yang mengikuti pandangan hati, pandangan roh dibuka oleh Allah. Maka barulah kita dapat melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam diri kita. Dengan cara dipanahkan. Akhir sekali, saya ingin menyebutkan, menegaskan pengalaman para wali Allah yang disebut oleh Allah dalam sebuah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Hadis qudsi ini terdapat dalam kitab Sahih Bukhari, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man adali waliyan faqad azantu bil harb." Siapa yang memuji seseorang wali, aku biarkan orang terhadap yang yang seseorang hambaku yang menghampirkan diri kepada aku dengan sesuatu yang paling aku kasihi, yang paling aku suka, selain daripada hambaku itu melakukan apa yang aku perlukan ke atasnya. Makna wali Allah ni sentiasa melakukan yang diperlukan, diwajibkan oleh Allah ke atasnya. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Hambaku yang telah melakukan yang diperlukan itu sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan yang disunatkan sehingga aku kasih kepadanya. Fa idza ahbabtuhu, apabila aku telah kasih kepada hambaku ini, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaru alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Fa'idha sa'alani la'u'tiyannahu, fa'idha sta'adhani la'u'idannahu. Apabila aku telah kasih pada hambaku ini, apabila aku telah kasih kepada hambaku itu, maka aku dirasakan jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berpuasa. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hambaku seperti ini, bila meminta sesuatu, aku akan kurniakan. Bila minta perlindungan, aku akan lindungi. Apakah makna pendengaran wali Allah itu? Pendengaran Allah. Penglihatan beliau Allah itu penglihatan Allah. Daya kekuatan wali Allah itu daya kodrat irada Allah. Apa maknanya? Maknanya wali-wali Allah itu disampaikan Allah kepada ma'rifatullah dengan cara difanakan. Seperti Nabi Musa.
seperti ulul albab difanakan oleh Allah. Bila difanakan oleh Allah, maka Nabi Musa dapat mengenal hakikat wujud diri. Wujud diri makhluk ini seperti yang disebut dalam ilmu tauhid, mungkinal wujud, seperti ada, seperti tak ada. Betul, itulah dialami oleh Nabi Musa. Para wali Allah pun begitu juga, hilang wujud diri. Hilang pendengaran, hilang penglihatan, hilang daya dan kekuatan. Yang dirasakan ialah wujud Allah. Jadi dengan itu Nabi Musa kenal diri. Wujud diri. Betul, mungkin wujud macam tak ada. Kenal sifat-sifat diri, penglihatan, pendengaran, kekuatan, semua tak ada. Semuanya Allah, kepunyaan Allah. La haula wala quwata illa billah. Wali-wali Allah begitu. Jadi bukan dengan cara, itu semua bukanlah boleh dicapai dengan cara mengenal diri. Tapi dengan cara kurniaan daripada Allah menerusi beramal dengan syariat, terus berzikir dan tafakur, disampaikan oleh Allah pada hakikat, maka ilmu orang tersebut akan ditingkatkan oleh Allah kepada ma'rifatullah. Orang yang sampai ke tingkat ini, sampailah ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin, sempurnalah kehambaannya, jadi seorang muhsin, artinya ikhlas, hidupnya bahagia dunia dan akhirat. Seperti yang Allah sebut di dalam ayat 112 surah Baqarah. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajru inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bahkan orang yang menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah sebaik-baiknya, macam Nabi Musa. Macam Nabi Musa menyebutkan subhanaka tubtu ilaika, aku kembali kepada engkau sepenuhnya Allah dari batin, aku menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, sampai ketika ihsan menjadi seorang muhsin. Falahu ajruhu inda rabbih, segala pahala kebaikan disimpan di sisi Tuhannya Allah. Karena malaikat tidak dapat menjadikan pahala orang yang berhati ikhlas. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hidup mereka ini bahagia, tak ada takut, tak ada susah. Semuanya ini dicapai dengan cara yang telah saya sebutkan, bukan dengan cara mengenal diri. Ilmu mengenal diri tak sampai ke mana? Karut. Cubalah antara mereka yang mengajar mengenal diri ini yang saya dengar, untuk mengenal Allah itu, Allah tak boleh dikenal. Zat Allah itu laisa kamitslihi syai'un, laisa kamitslihi syai'un, betul itu. Jadi untuk mengenal Allah yang tak boleh dikenal mesti menerusi mengenal diri. Macam betul. Tapi nak kenal diri susah. Mestilah kenal mati. Digunakanlah kata-kata mutu qabla tamutu. Tapi nak kenal mati pun susah. Kenal segera mati, tidur. Nak kenal tidur pun belum tentu kita kenal Allah. Kenal mimpi. Jadi nak kenal Allah itu macam itu. Kenal diri, kenal mati, kenal saudara mati, tidur, kenal mimpi. Barulah kenal Allah. Ini siapa yang mengajar ini? Kita tengok semua Nabi-Nabi Rasul-Rasul tak ada ajar macam ni. Semua ulama Islam tidak ada ajar macam ni. Sebab itulah orang yang menyebarkan ilmu macam ni, dikata ilmu ni jarang diterangkan pada khalayak ramai. Sudah lama tersimpan. Sebab itu tuan-tuan jangan terperanjat. Memanglah ulama fiqh yang tak tahu ini semua mengatakan ilmu ini salah, ilmu salah. Memang salah, memang sesat.
sudah dibetulkan oleh semua jabatan agama. Ilmu hakikat insan seperti yang diajar oleh golongan-golongan hakikat ini adalah sesat. Kononnya mereka berada dalam hakikat. Tapi sebenarnya ilmu pun tak ada, hakikat lagi jauh. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin ada terbaca pendekatan tertentu untuk mengenai ilmu Stephen apa? Stephen apa ni? Peserta diminta untuk mengimbas jari dan tapak tangan mereka menggunakan mesin imbasan. Setelah itu, penganjur akan menerangkan sifat-sifat yang ini saya tak faham ni. Ilmu Stephen ni apa ni? Mungkin ni ada alat elektronik untuk mengimbas mana-mana anggota orang situ lalu dibaca oleh pakarnya. Ini tak betul. Ini tak betul. Kerana sifat-sifat diri seorang itu hanya boleh dikenal menerusi fenomena zahirnya. Itu mungkin kalau itu betul, ilmu ini betul, scan alat-alat elektronik ini pun mungkin tidak boleh dipercayai. Sebab saya pernah terlibat dengan alat-alat biofeedback yang kononnya alat-alat biofeedback ini boleh mengesan perasaan hati seorang, emosi seorang, fikiran seorang, senang atau susah, tenang atau tidak. Tapi bila kita gunakan dua kumpulan manusia, yang satu orang-orang yang jahat, satu lagi orang-orang yang baik. Bila digunakan untuk scan kepada orang-orang jahat, hasilnya memuaskan. Berwarna hijau, ada pandangan yang indah-indah. Tapi bila digunakan untuk scan orang yang baik, dia sebaliknya. Orang baik jadi jahat, orang jahat jadi baik. Merah, nampak itu, nampak ini. Ini alat-alat biofeedback. Mungkin yang alat ini pun mungkin satu alat, sejenis alat biofeedback. Biofeedback ini satu ilmu yang baru dibangunkan oleh manusia dalam beberapa dekad yang lepas. Di Malaysia ada pakar-pakarnya juga, seperti di UMP, Dr. apa nama, saya lupa. Dan saya pernah membeli alat ini, alat biofeedback ini mahal. 20,000, 22,000 saya beli. Tapi bila saya gunakan, alat-alat ini tidak tepat. Lebih tepat agakkan kita, lebih tepat cara-cara biasa yang kita pelajari daripada para ulama. Kenapa orang yang belajar dan mendakwa sampai hakikat, mereka tidak lagi melakukan apa yang Allah suruh, tidak meninggalkan apa yang Allah larang. Diistilahkan mereka telah melepaskan diri daripada semua taklif agama. Memang ada golongan seperti ini. Beberapa orang kenalan saya telah ikut kumpulan ini. Sehingga mereka tidak solat, tidak pergi masjid, tidak pergi surau, tidak puasa.
duduk lelaki perempuan bergaul-gaul kerana dikatakan mereka sampai pada hakikat lelaki, lelaki perempuan. Orang yang tak sampai hakikat, ada haram, ada halal. Tapi bila seseorang itu sampai pada hakikat lelaki perempuan, halal haram tak ada lagi. Bila saya tanya kenapa? Kenapa begitu? Kerana kami semua sudah sampai hakikat. Ustaz belum sampai hakikat. Hakikat. Ustaz kena belajar lah. Kalau Ustaz belajar dah sampai hakikat, sama juga macam kami. Baiklah. Saya pun ikut belajar selama hampir 1 tahun. Sudah tamat belajar, kitab Rahsia Insan itu sudah dibaca. Akhirnya, guru yang mengajar kitab tersebut memberi peluang kepada saya supaya mengulas pelajaran yang telah dipelajari daripada awal kitab itu sampai akhir kitab. Ketika itulah saya seolah-olah ada peluang kemasan untuk membongkar kesalahan mereka. Lalu saya bangun, kata saya, kalau saya nak ulas pelajaran yang hampir setahun, buku yang segini besar, yang menceritakan tentang hakikat, rasanya kalau 7 malam pun tidak habis. Cuma saya sangat tertarik hati untuk mengulas dari satu sudut. Dan saya gunakan satu hadis Nabi. Setengah ulama kata hadis Nabi. Adakah ini hadis Nabi atau tidak, saya tak tahu. Tapi ada setengah orang sufi mengatakan ini hadis Nabi. Hadis ini menyebutkan begini, bahawa Rasulullah SAW itu bersabda, Ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu. Hadis ini panjang tapi saya baca separuh saja. Ana a'rafukum billah wa asuddakum khaufan minhu. Aku adalah orang yang paling kenal Allah dan aku orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Nabi mengaku paling kenal Allah. Kesannya Nabi paling takut. Makna paling takut, paling taat. Sentiasa buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang larang. Kita sendiri pun dengar. Rasulullah terus-terusan solat malam sampai bengkak-bengkak kaki. Tapi kenapa kita yang belajar ilmu hakikat ini, bila dah habis buku ini, kita tak buat segala-galanya. Tak solat, tak itu, tak ini. Ini kan jelas siapa yang terpengaruh dengan ajaran ini bukan umat Rasulullah. Tidak ikut sunnah Rasul. Ini sunnah apa? Saya pun bercakap, lebih kurang 1 jam. Akhirnya jemaah tersebut berpecah 2. Ada yang insaf ikut pandangan saya, mereka tinggalkan ilmu hakikat itu. Tapi ada yang terus-menerus berpegang. Ada juga yang menemui saya selepas itu, menegaskan, Ustaz tak faham lagi tentang hakikat ini. Lalu saya tanya rombongan itu, cuba sebutkan kepada saya, apa yang dinamakan hakikat itu? Kamu belajar dah banyak tahun. Apa yang dinamakan hakikat? Apa yang dinamakan orang duduk dalam hakikat? Apa itu hakikat? Dan cuba bagi misal seorang yang duduk dalam hakikat sehingga tidak lagi ada taklid agama. Mereka ini tuan-tuan, senior-senior dalam kumpulan ini tak dapat jawab. Kalau kamu nak bagi jawapan apa itu hakikat pun tak tahu, macam mana kamu mendakwa duduk dalam hakikat? Apa itu hakikat pun kamu tak tahu. Duduk dalam hakikat pun tak tahu. Jadi saya pun kata boleh tak saya contohkan
saya contohkan orang hakikat yang terlepas dari taklid. Misalnya dalam Quran ialah Ashabul Kahf. Disebut dalam Quran wala bismillahirrahmanirrahim wala bisu fi kahfihim salasata mi'atin sinina wazadu tis'a. Mereka itu tinggal dalam gua mereka itu selama 309 tahun. 309 tahun masa yang panjang. Mereka tidak melakukan apa yang Allah suruh. Tapi mereka tak berdosa. Sebab mereka didudukkan oleh Allah dalam hakikat. Mereka dipanakkan oleh Allah. Orang yang panak, dipanakkan oleh Allah, duduk dalam hakikat. Tak ada kewajipan, tak ada taklid. Kamu dengar ilmu dalam sebuah kitab, iaitu kitab Ihsan, kamu sudah dianggap oleh guru kamu hakikat. Sedangkan kamu belajar pun kadang-kadang nampak merokok, kadang-kadang sambil minum. Orang duduk dalam hakikat bukan macam itu. Jadi, kata saya, itulah orang duduk dalam hakikat Ashabul Kahf. Kalau kamu tak puas hati, saya contohkan lain. Katalah kamu satu petang, satu malam, sembahyang maghrib, lepas sembahyang maghrib buat wirid biasa, lepas tu sembahyang sunat, lepas tu wirid khusus. Kira-kira dirasa dalam setengah jam, dengar bang, hati kamu pun kata, waktu isyak sudah masuk. Lalu, kamu bangun untuk sembahyang isyak. Tapi, bila tengok jam, rupanya sudah waktu subuh. Kamu berfikir satu malam, kamu rasa macam setengah jam. Itu berarti kamu diletakkan Allah dalam hakikat, dipanakkan Allah, tak disedarkan, tinggalkan sembahyang isyak, tidak berdosa. Tapi selama ini guru kamu dan guru-guru kamu, jamaah kamu semua sambil belajar, sambil minum, sambil merokok, makan itu, makan ini. Padahal gelak-gelak. Adakah itu orang duduk hakikat? Bukan. Akhirnya mereka faham. Mereka tinggalkan guru yang mengajar rahsia insan atau hakikat insan. Allah. Jadi orang-orang ini semua kerana silap faham. Salah faham dihabui fikiran mereka oleh guru yang mengajar. Biasanya guru mengajar ini menggunakan ukau, menerusi makan minum, menerusi pergaulan, percampuran mereka sesama mereka. Kerana itu mereka mudah taksub dan susah untuk dipulihkan. Tapi kalau kena cara kita boleh pulihkan pemikiran mereka, insya-Allah kita boleh selamatkan seperti yang telah saya lakukan. Allah. Apakah iblis boleh mengganggu, menipu seorang yang sedang dalam proses untuk mendapatkan makrifah? Jawapannya boleh saja. Boleh saja. Sekiranya orang tersebut tidak awas, tidak mengikut arahan guru, mengikutkan perasaan hati, mengikutkan pengalaman-pengalaman saja dalam masa
berzikir, beribadat. Contohnya, guru ajar berzikir sebut Allah Allah, tapi murid tak mau sebut Allah Allah, dia dapat ilham pandang saja kalimat Allah tanpa disebut. Kerana kononnya bila pandang saja kalimat Allah itu akan menjelma di depannya berwarna keemasan, dan ketika itu diniatkan rohnya masuk dalam kalimat Allah dan diniatkan pergi ke mana-mana termasuk ke aras, ke langit ketujuh, mengembara dalam lautan dan pergi mana-mana, akan segera dapat dilakukan itu semua. Kerana dirasakan begitu hebat, maka orang tersebut akan meninggalkan ajaran guru, tidak mau berzikir Allah Allah, tapi pandang saja kalimat Allah. Lalu dirasakan dapat berbagai hikmah, berbagai kebaikan. Sedangkan itu adalah tipu daya iblis. Jadi begitulah orang yang hampir dikurniakan Allah ma'rifatullah, atau yang sudah pun dikurniakan Allah ma'rifatullah, boleh saja ditipu, diselewengkan, disesatkan oleh iblis. Sebab itulah kita perlu panduan guru. Berbagai pengalaman rohani, apa yang didengar, apa yang dilihat, apa yang dirasa, perlu buat laporan atau ceritakan kepada guru, kerana guru insya-Allah, dengan panduan guru insya-Allah semua itu akan dapat ditentukan benar atau tidaknya. Jadi itulah saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana dia? Bagaimana ilmu tentang aura seorang roh? Ini ada pertanyaan ya, ilmu aura. Kita tidaklah tahu istilah aura ni adalah istilah yang digunakan oleh Hindu, oleh sami-sami Hindu ribu tahun dulu. Makna aura ni dalam bahasa kita ialah cahaya. Walaupun aura ni maknanya cahaya, tapi ini ada kaitannya dengan syaitan dan iblis yang mendalangi sami-sami Hindu itu. Sebab itu kita tidak boleh gunakan istilah aura. Kita gunakan nur, gunakan cahaya. Selain daripada aura, ada satu lagi istilah Hindu yang terkenal ialah cakra. Cakra. Pada seorang itu ada cakra. Cakra dalam diri seorang itu ada 7. Dan itulah titik-titik kekuatan seseorang, kekuatan rohani, cakra tersebut. Bila sebut aja aura dan cakra, maka kita akan teringat dengan ilmu hipnosis yang diubah menjadi NLP, yang diubah dengan metaporosis, diubah dengan ESQ dan sebagainya. Hipnosis adalah sebenarnya sejenis sihir pukau yang asal daripada sami-sami Hindu yang melakukan meditasi, yoga. Hipnosis, ilmu ini berasal daripada sami-sami Hindu yang melakukan meditasi yoga, pertapaan yoga. Ilmu ini telah dibawa ke barat sudah sejak awal abad 20 lagi. Lalu orang-orang barat beri nama hipnosis. Sedangkan asalnya itu sihir pukau. Menggunakan syaitan dan iblis, jin. Dan hipnos itu sendiri pun berarti
Dalam bahasa Greek, bahasa Yunani berarti Tuhan tidur. Sebab itu ilmu hipnosis ini ilmu menidurkan seorang, menjadikan seorang itu lupa. Kalau dalam budaya Melayu ialah pukau. Ilmu ini sudah sangat berpengaruh dalam masyarakat di dunia ini, dalam masyarakat kita pun. Tapi masyarakat kita, masyarakat Islam khasnya tidak sedar bahawa hipnosis ini adalah ilmu pukau Hindu. Ilmu pukau sami-sami Hindu. Taklah kita tahu konsep hipnosis itu ialah seorang itu menguasai aura orang lain. Makna aura itu digambarkan seperti kita menyalakan sebatang lilin di malam yang gelap, kita lihat dari jauh, maka api lilin itu akan memancarkan panahan cahaya. Panahan cahaya itu aura. Tiap-tiap objek, tiap-tiap benda ada aura. Manusia ada aura. Cuma kita tak nampak. Jadi hipnosis itu ialah ilmu yang membolehkan seorang menguasai aura seorang. Bila aura seorang dikuasai, maka orang itu akan tunduk ikut kehendaknya. Suruh baring-baring, suruh cakap-cakap, suruh sana, apa saja. Suruh angkat tangan, suruh baring-baring, suruh kejam-kejam. Semua akan ikut, karena itu pukau. Jadi, karena itulah istilah aura ni kalau boleh kita jangan sebut. Sebutlah cahaya, sebutlah nur. Walaupun aura tu makna cahaya, nampaknya hebat. Sekarang ni memang hebat, aura. Oh, dia punya aura yang hebat. Aura itu aura. Tapi dalam keadaan itu, kita tak sedar telah menggunakan satu istilah syaitan. Lebih baiklah kita gunakan nur ke cahaya. Allah nurus samawati wal ard. Allah adalah pencipta nur, langit dan bumi. Allah waliyul ladzina amanu yukhriju minan dhulumati ilan nur. Allah adalah Tuhan pelindung orang-orang beriman, mengeluarkan mereka dari berbagai nur. Itu Ada satu lagi tentang perawat dakwah. Beliau mampu tentukan secara spesifik jenis-jenis jin dalam badan pesakit. Dia mampu tahu jenis-jenis sihir yang kena pada pesakit melalui simptom yang dilihat. Nabi Muhammad SAW telah disihir oleh seorang Yahudi. Kesannya ialah pada perasaan Rasulullah saja. Akalnya, ajaran agamanya tidak ada apa-apa kesannya. Rasulullah pun tak tahu disihir oleh orang Yahudi tersebut. Sehingga Jibril datang. Jibril menjelaskan kepada Rasulullah, ya Muhammad, kau disihir. Dengan cara rambutmu diikat-ikat pada sikat. Sikat itu diletak pada dua seludang manggar kroma, diikat kuat-kuat, ditindir dengan batu, dimasukkan dalam perigi. Kau suruh ya Muhammad, sahabatmu ambil alat sihir. Jadi Nabi Muhammad pun tak tahu, dia tahu diberitahu oleh Jibril. Tapi kalau perawat ini dia boleh tahu, hebatlah. Hebat sungguh ilmu dia. Dia boleh tahu sihir apa, jenis jin apa. Kalau dia tahu menerusi cakap-cakap jin itu saja, mungkin betul, mungkin tak betul. Jelasnya beginilah. Ini perkara-perkara seperti ini, kalau orang mengaku tahu-tahu ni, ini biasanya tak tahu.
Orang yang tahu biasanya tak mengaku dia tahu. Sebab orang yang tahu, dia berpegang pada firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illallah. Ya Muhammad, apa saja makhluk yang di langit dan di bumi tak tahu perkara yang gaib kecuali Allah. Perbuatan sihir ni antara perbuatan yang gaib. Sebab itu namakan sihir. Susah diketahui. Kalau seorang itu tahu, ini sihir, ini jenis sihir, sihir ini jenis ini yang buat si fulan. Kalau dia tahu, mungkin juga dia ada pembantu jin. Jin yang tahu-tahu ni biasanya dikenali jin ifrit. Dalam budaya kita dikenali hantu raya. Memang jin-jin ifrit ini setengahnya memang tahu benda-benda ini, tahu perkara-perkara ini. Jadi melalui jin yang menjadi sahabat itu, maka orang tersebut tahu. Yang sepatutnya dia tak tahu. Kalau dia tahu, mesti ada yang beritahu. Yang biasanya pawang-pawang. Di zaman jahiliyah, pawang-pawang dikenali dengan kahin-kahinan. Tukang-tukang telik dikenali dengan arraf, urraf, munajjim. Semuanya mereka ini menggunakan bantuan syaitan dan jin. Jadi orang-orang kita yang membuat rawatan menggunakan jin biasanya mengaku tahu. Malahan ada setengahnya mengaku boleh tangkap jin masuk dalam botol. Yang terbaru kita dapat melihat video seorang ustaz mendakwa dia dapat menangkap COVID-19 masuk dalam botol. Buktinya bila disimpan dalam peti sejuk, ditaruhkan air selama 5 hari, air itu tidak boleh beku. Kononnya kerana ada COVID-19. Ini semua adalah tipu daya iblis dan syaitan. Jadi berdasarkan pada ayat tadi ya Muhammad, engkau bagi tahu umatmu, makhluk di langit di bumi tak tahu yang gaib kecuali Allah. Jadi lebih baiklah kita jauhkan daripada orang-orang yang mengaku dia itu tahu ini, tahu itu, tahu ini. Lebih baik kita berdamping dengan orang-orang aku tak tahu. Orang itu bagus. Aku tak tahu. Rasulullah sendiri pun yang tahu dalam diri seorang sahabat yang sakit itu. Rasulullah pun tak sebut dalam badan kau ni ada syaitan, ada itu. Tidak. Jarang Rasulullah sebut. Jadi begitulah orang mengaku nampak-nampak, dia tahu ini sebenarnya dia tak tahu. Orang yang tahu biasanya dia tak mau tunjuk yang dia tahu. Senang saja. Sebab tahu yang gaib ini macam rahsia Allah. Rahsia Allah itu amanah Allah. Jadi orang yang diberi amanah oleh Allah, dia tak ada cerita. Dia mesti simpan. Yang mau mencerita ni orang yang tak amanah. Orang yang tak amanah sebenarnya dia tak dapat kurniaan daripada Allah, itu semata-mata daripada iblis. Allah. Habis. Apa tu? Mohon bertanya, ada tak istilah sebalik tabir dalam perjalanan seorang salih? Gangguan semasa dalam zikir dan juga dalam zikir diperlihatkan berada di